Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, so kita jumpa lagi dalam tutorial ICT bersama Cikgu Mi. Okey, saya dah edarkan untuk link e-kesan. Okey, maaf ada delay sikit. Okey, so cikgu boleh copy je. Cikgu dah klik link tu dan cikgu akan dapat macam nilah. Okey, so cikgu boleh copy and customize cikgu punya apps. So cikgu copy. Okey, so cikgu boleh customize apps. Okey, bila dah copy macam ni, keluar macam ni, cikgu customize cikgu punya app lah. Okey, so apa yang cikgu perlu buat yang pertamanya adalah cikgu kena upload data untuk cikgu punya sekolah. Okey, data dari sekolah cikgu biasanya akan cikgu ambil daripada data IPDM, cikgu download. Okey, so dia dalam bentuk Excel lah, dalam bentuk Excel ni. Okey, cikgu jadikan dia CSV. Okey, so dia dalam bentuk macam ni, cikgu jadikan dia sebagai CSV. Okey, save as, ambil CSV. Okey, dan cikgu save, browse, cikgu letaklah kat mana-mana, kat desktop ke. Save. Yes. Okay. Cikgu convert file tu jadi daripada Excel jadi CSV itu je. Okay. So tutup. Okay. So sekarang ni kat sini cikgu upload data sekolah cikgu. Okay. Masukkan kod sekolah. Okay. Dan cikgu save. Okay. So cikgu dia akan keluar macam ni. Cikgu minta untuk upload data pelajar tadi yang CSV tadi kan. Okay. So upload data pelajar cikgu. Okay, so dari dekat desktop cikgu ambil file data pelajar yang cikgu dah convert tadi. Okay, so bila dah settle upload, dia akan keluar macam ni dan cikgu dah boleh guna dah sistem e-kesan. Belum cikgu kena letak, cikgu kena update dua lagi data. Cikgu ada data guru. Okay, so data guru cikgu tak setiap buat upload tu lah. Cikgu kena view source. Okay, cikgu view source. Okay, pergi kat data pelajar ke mana-mana ke, ada view source ni, cikgu tekan view source ni, dia akan buka Google Sheet database sekolah cikgu. Okey, dekat sini ada guru. So cikgu update data guru cikgu, letak nombor, letak nama cikgu. Okey, lepas tu cikgu ada lagi subjek pun sama juga, cikgu letak number subjek ni, nombor je lah asalkan berturutan ni. Lepas tu cikgu letak apa subjek yang cikgu ada tawarkan di sekolah cikgu. Okey. Okey, lepas tu sebab, kalau cikgu nak tambah lagi sebab pun cikgu sama juga. Cikgu letak nombor, cikgu tambah sebab. Okey. Yang lain cikgu tak perlu kacau. Dia automatik akan ubah untuk cikgu lah. Okey. Tutup. Dan cikgu dah boleh guna pengesanan. Okey, so cara nak guna dia adalah untuk setiap hari ni, setiap hari. Okey, cikgu minta guru-guru kelas sekolah cikgu untuk klik pada pengesanan harian ni, pengesanan. Tambah pengesanan. Okey, tahun tingkatan berapa, kelas mana, satu dinamik. Okey, masa pertama, kedua. Contoh ada dua masa lah. Okey, dan okey, subjek apa? Bahasa Melayu. Okey, guru. Okey. So kalau status ni, kalau tiada ponteng, tiada apa, so tiada lah. Save je lah. Tapi kalau ada daftar pengesanan, dia ada pelajar yang penting. Okey, ada pelajar yang tak ada dalam kelas tu, dia usah daftar. Tambah murid. Okey, siapa murid dia? Okey, so cikgu tambahlah ID murid. Okey, so ni murid kelas ni lah. Okey, murid kelas ni. Okay, sebab kalau ada sebab lah. Okey, penting. Okay, contoh, okay, save. Kalau ada lagi pelajar yang lain yang tak ada, sambat tambahlah. Sebab ada banyak pelajar yang tak ada, so tambahlah pelajaran tu. Cuti sakit tak payahlah, ponteng. Save. So guna ni untuk ponteng lah. Okay. So dia tak ada dalam kelas. Okay. So cikgu save. So dah ada kelas lah. Untuk satu dinamik dah ada kelas lulusan. Okay, dah ada kelas satu dinamik. So waktu pertama kedua, so kalau kita check nanti ada semua kelas akan ada di sini. Dan boleh tengoklah masa pertama, masa kedua dia ada siapa ponteng, siapa tak ada ponteng. Itulah. So ni adalah daftar ponteng dia. Okay, itu saja. Apa-apa cikgu nanti cikgu boleh ni analisis pergerakan siapa ponteng tu, ni subjek utama. Okey, nanti apa-apa ada cikgu boleh tanya balik, cikgu boleh PM untuk tak kalau tak faham. Okey. So itu saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.